Legenda bola sepak dunia Diego Maradona dan rakan niaganya Bobby Chamanyo membuka kedai emas Bobby and Maradona Gold Diamond Showroom di New Central Kuala Lumpur. Bobby yang juga pengerusi Chamanyo International Jewellers berkata keuntungan akan disumbang kepada orang miskin dan anak yatim. Malaysia merupakan cawangan keempat selepas India, Emirat Arab Bersatu dan Kuwait. Pihak berkenaan juga bercadang membuka beberapa cawangan baru di Malaysia berdasarkan potensi pasaran emas. Jelas beliau dalam sidang akhbar selepas merasmikan pembukaan kedai emasnya di ibu negara. Hadir sama Maradona dan aktris Bollywood Karisma Kapoor.